terima kasih kerana mengikuti tutorial saya untuk kali ini. Baik, kali ini saya akan berikan tutorial bagi membantu ibu bapa untuk mengaktifkan ID anak-anak. Kemudian seterusnya, bagaimana cara untuk join kelas yang telah disediakan oleh guru-guru di sekolah untuk meneruskan pembelajaran secara maya yang dihasratkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia bermula pada 1 Julai 2019. Jadi pelaksanaan Google Classroom nanti ataupun dalam secara umumnya kita sebut sebagai digital learning akan dimulakan pada awal sesi persekolahan 2020 tahun hadapan. Baik, untuk memulakan sesi tutorial kita, pertama sekali buka pelayar web ataupun browser Google Chrome. Saya tahu banyak pelayar web yang kita boleh guna pakai untuk kita melayari internet, tetapi untuk menggunakan portal KPM ni ataupun menggunakan Google Classroom, sebaiknya menggunakan pelayar web Google Chrome sebab banyak aplikasi Google yang kita boleh manfaatkan dengan menggunakan browser Google Chrome. Baik, seterusnya apa yang perlu dilakukan ialah masuk ke portal KPM. Okey, di ruangan address bar ini typekan alamat portal. Okey, alamat portal boleh seperti mana yang ditunjukkan di skrin. Kemudian masuk kepada portal MOE. Okey, ini paparan pertama yang akan dilihat setelah masuk ke portal KPM ataupun portal MOE. Baik, kemudian klik log masuk. Okey. Bila klik log masuk ni, sekiranya menggunakan komputer atau laptop ataupun menggunakan smartphone, biasanya bila kita buka Google ni dia akan ada beberapa akaun-akaun lain yang mungkin telah disimpan dalam data. Jadi itu risikolah bila kita menggunakan laptop ataupun smartphone yang berkongsi akaun. Jadi apa yang perlu dilakukan, hanya sekiranya ada beberapa, hanya perlu add saja, add account. Sekiranya kosong begini, boleh saja terus type ID murid tersebut yang telah diberikan oleh guru-guru. Untuk melihat bagaimana cara kita nak menggunakan Google Chrome secara profile, boleh lihat di YouTube saya. Ada saya berikan tutorial khas untuk bagaimana menghasilkan atau menciptakan Google Chrome secara personal, ya, tidak bercampur dengan akaun yang lain. Baik, yang ini bila masuk ke bahagian ID atau username, masukkan ID murid tersebut. ID murid dimulai dengan huruf M dan nombor ID dia lah. Okey. Kemudian klik next. Okey, sekiranya akaun belum aktif, pastikan ID tersebut perlu diaktifkan dulu. Jadi apa yang perlu dibuat ialah masukkan password sementara juga diberikan oleh guru kepada murid. Password sementara dimulakan dengan M huruf besar dan nombor ID murid tersebut. Okey. Kemudian diikuti dengan S huruf kecil dan nombor kod sekolah 1640.
Ingat ya, ini adalah ID sementara. Untuk first time kita masukkan password ini, sekiranya belum lagi aktif, sekiranya ID belum aktif. Okey, klik saja sign in. Okey, bila untuk pengaktifan pertama, bila kita masuk sign in dengan menggunakan password sementara tadi, paparan yang akan keluar begini. Okey, ini adalah perjanjian antara pihak Google dengan pihak kementerian dan juga user sebagai pengguna lah. Jadi apa yang perlu dibuat ialah klik saja accept atau terima. Okey. Untuk pengaktifan kali pertama, sistem akan automatik minta supaya masukkan password yang baru. Password yang baru. Okey. Jadi apa yang perlu dibuat untuk ST Taman Permata ini, kita dah minta supaya seragamkan untuk password bagi murid-murid supaya tidak tiada isu lagi terlupa password dan sebagainya. Jadi apa yang perlu dibuat untuk password baru ni, mulakan dengan SKTP dan seterusnya sambung dengan nombor ID masing-masing. Okey. Dan untuk confirm password, masukkan password yang sama, SKTP dan juga nombor ID. Okay, change password. Okay, sekiranya paparan portal ini keluar, bermaksud ID tersebut telah berjaya diaktifkan. Dan sekarang ini apa yang saya nak tunjuk ialah sedikit sebanyak berkaitan dengan portal ini. Portal ini menggunakan platform G Suite kementerian, menggunakan site Google. Jadi akan di upgrade dari masa ke semasa oleh pihak kementerian. Jadi kemungkinan dari masa ke semasa akan ada perubahan. Dan segala perubahan itu kita boleh lihat di sinilah. Okey, akan dimaklumkan oleh pihak admin portal kementerian. Baik, bila sampai ke bahagian ini, di paparan ini, apa yang perlu dilakukan ialah klik pada ruangan murid. Untuk ID murid, tidak boleh masuk ke bahagian guru, sekolah dan juga JPN. Jika klik ke bahagian guru contohnya, paparan akan keluar you need permission lah, error. Okey. Jadi sama juga untuk bahagian sekolah pun tak boleh, sebab sekolah ini hanya untuk admin sekolah sahaja. Apatah lagi kalau untuk ruangan ataupun bahagian kementerian, memang tak boleh buka lah. Okey. Okey, apa yang perlu dilakukan ialah klik pada murid. Okey, ini paparan portal untuk murid. Jadi bahagian atas ini ada menu buku teks, aplikasi, maklum balas, log keluar. Okey, untuk log out. Kemudian di sini bolehlah explore apa yang disediakan, termasuk aplikasi. Okey, aplikasi yang disediakan, dan saya suggest nanti minta anak supaya ataupun tolong anak untuk registerkan segala aplikasi yang ada dalam portal ini menggunakan ID mereka lah, ID masing-masing, dan bukan menggunakan account ataupun Gmail, email biasa, Gmail ataupun menggunakan Yahoo dan sebagainya. Elakkan, bukan elakkan lah, jangan menggunakan ID lain selain daripada ID yang disediakan oleh pihak kementerian bagi memudahkan untuk pautan ataupun link antara Google Classroom nanti dengan aplikasi-aplikasi tersebut. Sebab tu saya kata tadi, sebaiknya menggunakan browser Google Chrome, kerana lagi memudahkan kita sync dengan aplikasi-aplikasi Google yang telah disediakan. Baik, kita kembali kepada menu murid. Kemudian apa yang saya nak tunjuk di sini ialah bagaimana cara nak join kelas. Okey, bagaimana cara nak join kelas?
untuk Google Classroom. Okay, bahagian ini sangat penting ya, sebab segala pembelajaran maya nanti akan menggunakan platform Google Classroom. Ya, yeah, klik pada Google Classroom. Okay, bila keluar paparan ini, klik saja continue. Pastikan dulu semak nama dan ID yang tertera. Untuk ID KPM automatik ya, nama murid terpapar. Kita tak boleh mengubah nama untuk murid tersebut kerana telah disediakan oleh pihak kementerian mengikut kepada surat beranak ataupun IC murid. Okey, klik continue. Baik, pada paparan ini pilih I am student. Okey, untuk murid I am student. Ini hanya untuk kali pertama saja. Bila kita buka Google Classroom, ini kali pertama akan dipaparkan dan perlu memilih dengan betul lah. Jangan pula untuk murid kita pilih kepada I am teacher. Okey, kita sekarang pilih I am student. Okey, ini adalah paparan Google Classroom. Baik, paparan Google Classroom ini kosong sebabnya tidak ada sebarang kelas lagi kerana belum lagi join mana-mana kelas. Jadi langkah yang perlu dilakukan seterusnya ialah untuk menggunakan sepenuhnya Google Classroom ini ialah simbol ini sangat penting ya. Simbol tambah ini, simbol campur ini sangat penting untuk join kelas yang telah diberikan ataupun disediakan oleh guru-guru, guru kelas ataupun guru mata pelajaran, guru-guru subjek. Jadi perlu dapatkan nombor kod daripada guru tersebut, dan bila dah dapat nombor kod tersebut daripada guru untuk join mana-mana kelas, klik saja tanda tambah ini, kemudian masukkan kod yang telah disediakan oleh guru kelas masing-masing. Okey. Jadi mana-mana kod yang telah diberikan oleh guru kelas, pastikan dicatat dengan betul, dan sekiranya mengelirukan dan sebagainya atau gagal untuk masuk ke kelas tersebut, boleh maklumkan kepada guru kelas masing-masing kerana nombor kod ini sangat penting. Sekiranya ada kesilapan untuk masuk ke kelas tersebut, untuk masuk untuk join mana-mana kelas tersebut, sekiranya salah kod, jadi memang gagal lah untuk join ke kelas yang telah disediakan oleh guru. Baik, untuk join kelas, saya bagi contoh kita masukkan nombor kod, kemudian kita klik join, maka automatik akan masuk ke kelas yang telah disediakan oleh guru tersebut. Jadi itu saja tutorial saya untuk kali ini bagi membantu ibu bapa. Yang pertama yang paling penting ialah untuk mengaktifkan ID murid, membantu guru untuk mengaktifkan ID anak-anak masing-masing. Kemudian yang kedua, bagaimana cara nak join ke kelas-kelas yang telah disediakan oleh guru kelas ataupun guru mata pelajaran, bahkan mana-mana kelas yang bersesuaian yang disediakan oleh guru berkaitan. Jadi sekadar itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.